Okey, hari ini kita akan belajar uh, sambungan daripada uh, pengajaran yang lalu 2.4 Adaptasi dalam sistem respirasi Bimanish, boleh dengar? Dengar, bagus Bagus, sekarang kamu buka buku teks muka surat 64, 65 Di situ ada sedikit uh, penerangan Okey, penerangan berkenaan tajuk Okey, mula-mula sekali kita tengok kepada definisi, okey kita baca sama-sama muka surat 64. Apa maksud adaptasi? Sistem respirasi beradaptasi dalam persekitaran yang berbeza. Okey daripada sini ayat dia. Struktur respirasi kebanyakan organisma, vi are you there? Ada buku teks tak? Yeah. Ada buku ada. Ah ha, baca sama-sama struktur respirasi kebanyakan organisma termasuk manusia mempunyai tiga okey di sini adalah dia punya keyword okey key point key point yang paling penting tiga ciri utama okey tiga benda untuk memastikan pertukaran gas yang cekap dengan persekitaran apa tu pertukaran gas yang cekap Pertukaran gas yang cekap bermaksud Hai Chu Yu Hang, lambatlah awak ni Kenapa lambat? Ah, uh, dah start baru nak masuk Okay, tiga ciri untuk memastikan pertukaran gas di antara sistem respirasi dan persekitaran yang cekap. Kenapa cekap? Perkataan cekap di sini maksud efficient. Okay, efficient ni maksudnya um, tenaga yang sikit tetapi hasil yang banyak. Okey itu cekap. So kita mau pastikan kita tarik nafas. <sighs> Nampak kerja tarik nafas tu penat kan? Tetapi Tugas kita tarik nafas tu berbaloi dengan jumlah oksigen yang kita dapat untuk digunakan oleh sel-sel di dalam badan kita yang diperlukan oleh semua sel-sel dalam badan kita. So kita memastikan um, proses pertukaran gas, oksigen masuk dalam paru-paru dan dibawa oleh darah ke seluruh sel badan dan pembebasan karbon dioksida daripada sel darah masuk kepada alveolus dan keluar balik dihembus semua karbon dioksida dibebaskan dengan cekap okey kita mahu cekap banyak oksigen masuk dan banyak karbon dioksida keluar kita mahu kecekapan pertukaran gas uh, antara sistem respirasi dalam badan kita dan juga persekitaran nah itu maksudnya untuk perenggan yang pertama. Tiga ciri tersebut adalah seperti berikut. Dalam buku teks kamu tengok. Sekarang saya akan buka slide. Kita tengok sama-sama penerangan daripada slide. Okey dua empat. 2.4 sistem adaptasi eh, sorry adaptasi dalam sistem respirasi. Okey, Vimanish nampak slide? Nampak juga. Okey, bagus. Kalau nampak bagus, saya teruskan. Saya buat full screen ah. Ha? Sistem respirasi beradaptasi dalam persekitaran yang berbeza. Okey, manusia persekitarannya adalah udara. Ikan persekitarannya adalah air. Okey, katak Persekitaran, persekitarannya adalah kawasan lembap udara tapi ada juga air-air lembap. Manakala belalang grasshopper persekitarannya juga lain dan sistem respirasinya pun sedikit berbeza. Jadi sistem respirasi ini beradaptasi dalam persekitaran yang berbeza struktur respirasi kebanyakan organisma termasuk manusia. Okey, sekarang ni kita bincang berkenaan organisma-organisma lain dan juga manusia secara am, okey. Mempunyai tiga ciri untuk memastikan pertukaran gas yang cekap dan berkesan. Okey, walaupun kita ni pelbagai organisma, kita manusia, kita ada burung, kita ada grasshopper, kita ada frog, kita ada fish Monkey, tiger, elephant, Giraffe, banyak lagi um, pelbagai jenis organisma semuanya me melakukan proses respirasi sebab mereka perlukan oksigen. Uh, walau bagaimanapun, walaupun struktur kita berbeza-beza, tetapi semua organisma mempunyai tiga ciri yang sama dalam sistem respirasi. Okey. Tiga ciri tersebut adalah permukaan struktur respirasi yang lembap. Ha, ingat tu keyword, struktur respirasi yang lembap. Seperti permukaan alveolus. Bagi manusia alveolus kan bulat-bulat bulat-bulat tu permukaannya lembap dan disaluti banyak a uh, salur-salur darah. Okey. Yang kedua. Keyword yang pertama permukaan respirasi yang lembap. Kena ingat tu. Tulis nota. Yang kedua, struktur respirasi yang nipis seperti dinding alveolus dan kapilari darah setebal satu sel. Ingat perkataan setebal satu sel. Uh, one cell thickness dalam bahasa Inggerisnya one cell thickness. Okay, The structure of respiratory system including the wall of alveolus and the wall of the blood capillary are one cell thickness ketebalannya hanya hanya satu uh, satu sel. Okey kalau macam daging kita tu banyak lapis sel. Okey satu lapis, dua lapis, tiga lapis, empat lapis. Kalau permukaan alveolus dan kapilari darah hanya satu lapis saja. Okey, kau bayangkan sebiji alveolus permukaannya hanya diselaputi oleh satu sel. Nah, itu keyword yang kedua. Ketebalan Sista, uh, struktur respirasi dinding alveolus kapilar, kapilari darah Hanya setebal satu sel Ingat keyword yang kedua Lembab dan satu sel Seterusnya, ciri yang ketiga ialah Luas permukaan struktur respirasi yang besar Seperti berjuta-juta alveolus So kita ada banyak alveolus bulat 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 bulat, so jumlah keseluruhan luas permukaan alveolus tu menjadikan uh, me, me, memberikan kita luas jumlah luas permukaan yang banyak supaya banyak pertukaran gas boleh berlaku dan pertukaran gas berlaku dengan lebih cekat So tiga ciri yang pertama lembap, yang kedua ketebalan satu sel dan yang ketiga permukaan yang luas. Okey ada soalan? Tak ada. Orga organisma yang berlainan mempunyai sistem respirasi yang berbeza dan beradaptasi untuk memaksimumkan kadar pertukaran gas dalam persekitaran yang berbeza. Okay, adaptasi. What is adaptasi? Adaptation. They adapt. To the environment, okay. When they live underwater, uh, the respiratory system adapt to the environment underwater. When the organism live on the surface, ada banyak udara, so that organism adapt to the air uh, air environment. Okay, kita beradaptasi, adapt. Struktur respirasi yang beradaptasi dengan persekitaran yang berbeza termasuklah kulit luar lembab, insang, trakea. Okay, what is insang? Insang tu gil. Okay, biasanya untuk haiwan akuatik. Trakea tu trakea di sini ya. So berbeza. Setiap organisma bergantung kepada persekitaran. Okay, contoh yang pertama amfibia. Seperti katak katak adalah amfibia okey amfibia seperti katak merupakan organisma yang boleh hidup di darat dan di air ha dua um, dua persekitaran yang berbeza jadi katak badan dia beradaptasi dengan uh, persekitaran kedua-duanya udara dan air Struktur respirasi katak dapat beradaptasi untuk meningkatkan kecekapan pertukaran gas semasa berada di darat. Selain paru-paru, katak lazimnya mempunyai kulit luar yang lembap untuk pertukaran gas. Okey, dia ada kulit lembap dan dia ada paru-paru. Paru-paru ke? Yes. So katak ada paru-paru untuk respirasi? Ha bila dia di udara dia uh, sedut oksigen melalui saluran hidung dia saluran mulut masuk ke paru-paru dan dapat oksigen macam biasa. Okay, macam manusia. Tapi bila dia berenang dalam air dia menyedut oksigen melalui permukaan kulit yang lembap. Okey dua cara. Itu cara uh, amfibia seperti katak beradaptasi dengan persekitaran. Kulit katak yang nipis dan sangat telap kepada gas telap. Apa itu telap? T E L A P, telap. Telap tu boleh tembus. Okey, ini permukaan telap gas. So gas boleh menyerap masuk. So gas di udara, kulit ini dalam kulit ada saluran darah, ada organ-organ. So gas boleh masuk. Gas telap. Oksigen telap masuk. So walaupun amphibian seperti katak berenang dalam air, dia tidak memerlukan, uh, dia tak perlu tarik nafas. Okay, dia boleh uh, sedut oksigen melalui permukaan kulit sahaja. Seterusnya, oh ini struktur. Okay, katak ada lubang hidung, ada mulut, glotis kulit luar yang lembap dan paru-paru. Kulit katak juga sentiasa lembap kerana diselaputi oleh lapisan mucus yang memudahkan gas respirasi melarut dan meresap. Okay, mucus tu um, very sticky substance. Okay. Like a gel. Di bawah lapisan kulit terdapat jaringan kapilari darah yang padat untuk meningkatkan kadar resapan gas pada kulit dengan kapilari darah. So katak di bawah permukaan kulit ni kulit katak ah ha? di bawah dia banyak kapilari darah supaya apabila oksigen telap masuk so saluran darah terus dapat memerangkap oksigen dan dibawa ke seluruh sel yang diperlukan oleh seekor katak. Okey ada sebarang soalan? Siapa berapa orang dah dalam kelas sekarang? Masih lagi dua Tania. Kerana hadir awal. Okay, ada soalan Chu Yung Hang? Bimanish ada soalan setakat ni? Kak Du Faham? Faham Cikgu. Next. Insang. Okay, insang ni untuk hidupan-hidupan akuatik kebiasaannya. Ikan ialah organisma yang hanya boleh hidup dalam air. Ini jenis ikan. Hanya dalam air. Oleh yang demikian, struktur respirasi ikan iaitu insang dapat beradaptasi untuk meningkatkan kecekapan pertukaran gas dalam air. So seperti ikan, dia bukan macam amphibian. Amphibian bernafas melalui kulit. Tapi ikan, dia bernafas melalui insang. Kamu ingat perkataan ini? Insang. Saya tahu bagi uh, pelajar yang Uh, tidak bercakap bahasa Melayu sebagai bahasa utama di rumah insang mungkin perkataan baru okey kamu kena ingat insang tu gil dia gil. gil bila kamu potong ikan buang perut dekat dengan kepala tu ada gil saya tunjuk gambar lah ada ke gil saya tunjuk gambar atau kamu boleh google macam mana bentuk gil apa insang insang gil gil image go Nah, kalau kamu nampak saya akan tunjuk gambar ha ni. Hmm besarlah sikit. Up. Hmm tu. Okey nampak gambar? Ha tu. Nampak tu nampak. Ha tu yang merah-merah tu biasa kalau kamu tolong bapa kamu atau ibu kamu menyiang ikan kita akan buang ni insang. So insang ni lah organ yang digunakan oleh ikan untuk bernafas. Okey dalam air dia ada oksigen dia ada H2O ada air tetapi dia bercampur okey so bila air yang mengandungi oksigen tu masuk dalam insang insang tapis okey ni insang air masuk so uh, oksigen akan masuk dalam insang masuk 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 pergi terus ke saluran darah Taluran darah ikan dan uh, dibawa ke seluruh sel yang diperlukan oleh seekor ikan. Okey, gil. Oleh yang demikian, struktur respirasi ikan iaitu insang dapat beradaptasi untuk meningkatkan kecekapan pertukaran gas di dalam air. Okey, now ini ada gambar tu bentuk insang. Ini nampak macam macam rambut-rambut jaring-jaring. So itu ada banyak permukaan. Okey, ciri yang ketiga, ciri yang ketiga luas permukaan. So insang tu memang bentuk dia macam tu banyak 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 supaya menambah luas permukaan untuk pertukaran gas, oksigen masuk dalam salur darah dalam ikan, okey melalui insang, okey ya, yang dibawa oleh air. Insang terdiri daripada dua baris filamen yang halus dan mempunyai banyak anjuran nipis dan pipih. Yang dikenali sebagai lame, lamela bilangan filament dan lamela menghasilkan luas permukaan yang besar untuk memudahkan pertukaran gas. Sudah saya nyatakan tadi. Okey, lamela luas uh, menghasilkan luas permukaan yang besar. Pulang balik. Eh oh, sorry sorry. Okey. So kalaulah insang tu macam ni saja. Okey. Ini saja permukaan dia nampak ah ha, sikit saja tapi sebab dia banyak macam tu so luas permukaan tu ha besar nampak tak ha so kalau kamu ukur panjang ukur lilit macam ni lagi panjang berbanding ukur lilit yang macam ni so kita mahu ciri yang ketiga tadi untuk uh, peningkatan uh, kadar resapan gas dia mesti luas permukaan kena ingat tu luas permukaan okey bilangan filament sudah oleh sebab ikan hidup dalam air insang yang dikelilingi oleh air dan hal ini merupakan gas respirasi melarut dan meresap. Saya sudah terangkan tadi. Okay, itu berkenaan insang. Ini gambar. Gambar ini juga ada dalam buku teks. Muka surat 65. Okey. Kamu boleh tengok struktur filamen yang lebih jelas di sini. Okey. Filamen tu ada. Ha, di hujung filamen ada salur darah. So air nampak yang Aero-aero biru tu air Air berjalan masuk melalui Celah-celah filament Di insang Dan di situ berlaku resapan Oksigen masuk dan terus ke Salur darah, ada salur darah di situ So banyak ka jaringan Kapilari darah Saya kecilkan supaya saya boleh Tunjuk dengan cursor Okay ada banyak Jaringan kapilari darah Ini Uh, darah beroksigen darah terdioksigen darah terdioksigen membawa karbon dioksida daripada sel-sel dalam badan ikan dan dikeluarkan melalui insang juga manakala darah beroksigen membawa oksigen okey dia bebaskan karbon dioksida dan dia serap masuk oksigen dan dibawa terus ke semua sel-sel badan di dalam badan ikan. Ah ini adalah lamella. Okey, struktur lamella yang panjang tu, dia banyak luas permukaan aliran air. Yang biru ni aliran air. So insang macam ni. Okey, kamu nampak air lalu so sepanjang dia lalu tu oksigen masuk dan karbon dioksida diserap keluar. So air pun bawa karbon dioksida keluar Masuk ke dalam air di dalam laut atau dalam kolam atau di dalam akuarium Okay Bagus, ada soalan? Seterusnya, kita sambung lagi, saya tak mahu lama Apa ni? Hmm, ini ikan apa ni? Ikan belacak dikelaskan sebagai amphibian kerana um, Organisma ini bernafas melalui insang seperti ikan dan kulit luar lembap seperti amfibia. So ikan belacak ni dia, dia kategori ikan eh kategori amfibia, sorry amfibia. So dia confuse antara kategori fish or kategori amphibian. Uh, sebab dia ada dua-dua ciri. Dia ada insang which is gill dan dia juga bernafas melalui kulit yang lembap. Tetapi uh, saintis sudah bersependapat untuk mengelaskan ikan belacak dalam kategori amphibian kerana cirinya yang mempunyai kulit lembap. Okey, kulit lembap dan dia bernafas dan dia boleh bernafas di udara dan juga di dalam air. Ini special case lah ikan belacak. Ikan belacak trakea. Okey, ini trakea untuk belalang. Ada sedikit kelainan pada trakea di dalam seekor belalang. Sistem respirasi serangga ialah sistem trakea yang terdiri daripada tiub udara yang dikenali sebagai trakea. Kalau trakea dalam manusia di sini kan. Okey, daripada hidung masuk ke mulut terus ke trakea. Okey, tapi untuk serangga kita panggil sistem trakea kerana ada tiub udara. Udara masuk dan keluar dari trakea melalui liang pernafasan yang dikenali sebagai spiracle. Kita tengok gambar nanti. Permukaan dan penutupan spiracle dikawal oleh injap. Okey, apa ni injap? Injap ni adalah macam pintu, automatic door. Okey, bila udara masuk, dia buka. Udara udara masuk, dia buka. Okey, bila udara tu mau reverse tak boleh. Tup, dia tutup. Okay, injap adalah one way door. ke okay, injap. Yang dikawal oleh injap yang membenarkan udara keluar dan masuk ke dalam badan. So mana spiracle? Kena tutup ni supaya saya ada cursor. Okay, so ini trachea. Okay, dalam salur badan seekor belalang hanya ada tiup-tiup udara. Okay, dan di sini ada kantung udara. Kantung tu macam balon lah, okay, tempat simpan. Ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam banyak. Daripada besar sampai kecil, sepanjang panjang badan seekor belalang. So tiup-tiup udara ni namanya trachea, okay? So trachea membawa udara oksigen dan sampai di sini oksigen uh, masuk ini otot oh sebab belalang tak ada darah okey now i understand so belalang ni jenis binatang yang uh, tak ada darah dan oksigen bukan dibawa oleh darah okey dia tak ada daging-daging yang ada banyak kapilari darah tak ada jadi terus ke otot so daripada trakea trakea sambung ke trakeol terus ke otot. Otot tu untuk pergerakan. Okay, ini taraf belajar dalam struktur uh, pergerakan, sistem pergerakan otot kan. So uh, belalang ni lompat-lompat dia perlukan otot untuk bergerak, lompat, berjalan, makan dan sebagainya. So daripada trakea tiup-tiup udara terus sambung kepada trakeol, banyak trakeol, okay, ada banyaklah, okey. Contohnya ini trakea terus pergi ke trakeol dan oksigen masuk melalui sini dan terus ke otot dan karbon dioksida daripada otot terus keluar dan keluar juga melalui saluran trakea. Ada sebarang soalan? Tak ada cikgu. Trakea terbagi kepada cabang-cabang halus yang dikenali sebagai trakeol. Trakeol mempunyai dinding yang nipis dan lembap. Ah ha, lagi sekali dinding yang nipis dan lembap. Ah ha, itu antara ciri yang tiga tadi kan? Lembap, nipis dan luas permukaan. Untuk meningkatkan kecekapan pertukaran gas. Bilangan trakeol yang banyak juga Memasti menghasilkan luas permukaan yang besar untuk memudahkan pertukaran gas melalui resapan terus ke sel. Ah ha, ini jenis terus ke sel. Dia tak lalu lagi darah-darah. Ini berbeza sistem dalam trakea Haiwan yang uh, berrespirasi dengan sistem trakea daripada saluran tiub trakea terus kepada sel. Sel tu ototlah otot di badan belalang. Sesetengah serangga seperti belalang mempunyai kantung udara dalam sistem trakeanya. Kantung ini diisi dengan udara untuk meningkatkan kadar pertukaran gas respirasi antara tisu dan persekitaran dalam aktiviti yang cergas. So belalang ni jenis uh, haiwan yang uh, serangga yang cergas, so dia memerlukan kantung-kantung supaya simpan. So dia ada banyak bekalan oksigen. Ha, huh? berbanding serangga yang Uh, sedikit lah pelahan Pergerakannya contoh hmm, Apa ya serangga yang pelahan uh, Semut ke Semut pelahan kan nah, Mungkin dia tak ada kantung okay, uh, you, you can find out about uh, respiras, resp, Respiration In and ends uh, In your own time Alright So that's all about 2.4 Adaptasi dalam Sistem respirasi ada sebarang soalan? Soalan? Kalau tak ada soalan, tugasan hari ini ialah uh, jawab praktis formatif 2.4 daripada modul. Okey. Soalannya senang saja ni. Nyatakan struktur. Kita bincang secara uh, secara umum ya. Nyatakan struktur respirasi dalam haiwan yang berikut. Ikan. Insang. Insang. Serangga. trakia, trakia, Amfibia. Kulit luar lembap. Yes, kulit luar yang lembap. Very nice. Number two, nyatakan dua adaptasi kulit luar katak yang yang membantu pertukaran gas yang cepat dan efisien antara kulit luar katak dengan persekitaran. Adaptasi kulit luar katak. Kulit, luar katak yang lipis dan kapilari dalam yang padat di bawah yeah. sangat tetap kepa, kepada, kepada gas lak kuat di dah lembap. Ah ya betul kamu kena nyatakan permukaan uh, lembap uh, dia boleh tembus apa uh, bukan telap okey gas boleh telap dengan senang dan banyak kapilari darah. Okey. Good. Number 3. Mengapakah sistem peredaran serangga tidak terlibat dalam mekanisme respirasi serangga? Sel badan serangga mempunyai hubungan telus dengan permukaan respirasi iaitu oksigen yang masuk ke dalam plakiol terus melesat ke dalam sel manakala karbon dioksida melesat keluar daripada sel ke dalam plakiol. Mana kamu dapat jawapan ni? Ah, uh, bimanis. sangat lancar. Bagus. Boleh kamu uh, bagi tahu di mana kamu dapat? Macam itulah. Okay, number four. Apakah kepentingan senaman dalam mengekalkan sistem respirasi yang sihat? Okay ni senaman. Maksud manusia lah senaman. Ha, kenapa kita perlu senaman? Untuk so, bayang kita sihat. Fikir mm -hmm. lagi, bila kita senaman, apa berlaku pada jantung? Bergelak lebih laju. Ha, dia mengepam dengan lebih laju. Bila pam lebih laju, apa berlaku pada darah-darah? Darah akan mengalir ke sel-sel dengan lebih laju dan lebih banyak karbon dioksida diserap keluar daripada sel dan dibebaskan dan lebih banyak oksigen diserap masuk, dibekalkan kepada sel-sel badan dan sel badan boleh menjadi sihat. Jadi itu, itu kepentingan senaman. Yang kelima, pemilihan gaya hidup sihat penting untuk respirasi. Nyatakan dua contoh gaya hidup yang sihat. Gaya melukuk. hidup yang... Ha? Tidak melokok. Ah betul. Kita dah belajar 2.3 kan tidak merokok kerana merokok mengganggu sistem respirasi. Lagi Selalu bersenam. Bersenam. Okey. Lagi kalau saya minta tiga tidak mengambil makan makanan yang seimbang. Makan makanan yang seimbang supaya sel-sel kita mendapat cukup nutrisi. Okey dan dapat berfungsi dengan baik. Okey, itu saja untuk hari ini. Ada sebarang soalan? Okey, saya tutup recording ya. Bye. Belum bye lagi, saya tutup recording je untuk nanti saya upload di YouTube.